Empangan Kelangkit antara empangan utama membekalkan air di Lembah Kelang. Namun seperti empangan lain, ia turut berdepan dengan kemerosotan paras air berikutan cuaca panas berterusan. Meskipun hujan semakin kerap kebelakangan ini, namun dia tidak berlaku di kawasan tadahan empangan. Nabiha Hamid ada butirannya. Jika sebelum ini empangan Kelangkit pernah mencecah 100% penuh dan anda boleh lihat sukatan 100% penuh adalah di sekitar 95 ke 96. Namun sukatan itu berkurangan apabila perubahan musim yang melanda negara sejak awal tahun ini, di mana empangan ini surut sehingga 52%. Jika anda lihat di sebelah kiri saya merupakan empangan yang menunjukkan peratus 52. Namun ia meningkat 1%, hanya 1% peningkatan di empangan ini meskipun hujan yang melanda di kawasan sekitar. Lihat saja rumah bot di empangan Kelangkit ini, terdapat perbezaan yang ketara. Awal tahun lalu, paras air di kawasan tangga berkenaan. Namun 10 Mac lalu, empangan tersebut terus menyusut. Dalam tempoh sebulan, parasnya menurun 52% daripada 66%. Sebelum ini, pengarah Lembaga Urusan Air Selangor Luas, Mat Khairi Selamat berkata, empangan Kelangkit hanya mampu bertahan untuk tempoh 88 hari sahaja lagi. Dan bagi memastikan bekalan air mencukupi, Luas menganjurkan sekurang-kurangnya 200 mm hujan supaya paras air berada pada tahap 55%. Empangan Kelangkit berfungsi untuk pemprosesan loji bagi Bukit Nanas dan loji Wang Semaju. Ia antara empangan yang membekalkan air kepada penduduk di 577 kawasan di Wang Semaju dan Gombak. Laporan Nabiha Hamid untuk Astro Awani.